Tindai kaji emar. Marang dai jina kaji emar. Mamu marda hai no tawan juga. Ini marang li kantin yang. Kaya buat na mindaw si itu ni li. Dia lah deh. Nih apa juga? Sopin oke bu jami ya. Nih marang li kantin kek. Anjah tuh ya coba gini yang tuh. Mandi tuh tapi coba lagi. Mana? Ini dalam kumbu, nala ye bercil ke? Haha. Chicken dalam kumbu tu nih? Nina bah dalam. Chicken bah? Nina mondar bah. Oh mondar. Tower chicken. Mondar pulo, kau color. Esok din tu kau cuci lo. Acha acha. Anjuran jumbo iya. Macam mana amedi itu nih marta? Kacina amedi. Nina bah dalam ini itu nih. Acha Nina ruwah tu chicken labu bawa. Ina juga kacina elemen tu. Sabi wali wali ruwaya jani kumina tun ko. Acha tiga. Esuban ini kacim kacim kita. Tiga na. Kau culiya? Idar. Tharawa jogendro. Jori di. Yeah.